Seorang pemimpin parti politik pembangkang di Sabah direman 3 hari bagi membantu siasatan kes beli tanah ladang kelapa sawit di daerah Tongod bernilai kira-kira RM155 juta. Dua penjenayah disyaki terbabit dalam kes samun kedai emas di sekitar Lembah Kelang dan Negeri Sembilan ditembak mati dalam dua kejadian berasingan di Ceras dan Bandar Sunway. Laporan penuh hari ini 8 malam dan esroawani.com.